Seramai 24 individu termasuk pimpinan utama GISB Holdings Sdn Bhd melibatkan ketua pegawai eksekutif CEO dan isteri disambung reman selama 4 hari. Seorang lelaki dipercayai mempunyai 26 rekod jenayah maut selepas berbalas tembakan dengan polis di Kampung Baru Kundang di Rawang pada awal pagi Rabu. Kejadian berlaku kira pukul 2 pagi selepas sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah berbalas tembakan dengan sekumpulan individu disyaki penjenayah dikehendaki. Sebuah lubang benam dikesan di laluan masuk ke Kompleks Bunga Raya Terminal KLIA di Sepang pagi tadi. Jalan di sekitar lubang tersebut masih boleh digunakan namun lokasi yang benar-benar hampir sudah ditutup. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.